muka-muka lepas Roblox happy eh. Seorang sangkut lah. Hey, what up guys, assalamualaikum, welcome back to my channel. So hari ni kita nak ke, kita nak ride Batang Kali lah hari ni. Ha, kita nak pergi Batang Kali, lepak-lepak. So patutnya ada lagi seorang kat sini, tapi itulah, janji pukul 8 nak jumpa dekat Petronas Kesas, tapi tak tahulah, malas lah nak call banyak kali. So kita gerak je lah, aku rasa jumpa sana je lah cakap dengan dia. Siapa dia ni? Okay, tu dia Faris dengan MT09 V3. Yeay, makan free. RM35 weh. Banyak betul, 35 minyak betul. Besi minyak ni kot, Myvi. Ha? Myvi? Dia tank boring je, 35. Aku je lah, RM38. Saya tak kan. Dia lain. Willy Faris. Willy lah, satu kali lah aku record ni. Botan lah, bini aku dengar belakang gila. Alam, alam tak, tak ni eh. Tak hancur. Ya, bodoh bangun tu panik je. Dah sedar macam ditampar ni lah, ditampar malaikat lah. Ya. Yeah. Mem tanya. Eh tak naik ah. Mem suruh naik. Maulana. Mau lancau dia ah. Tak, dia kalau Maulana, bangun-bangun dah, dah pakai helmet tau. Wife dukung buat pergi motor nah, pergi ride. Itu the real Maulana. Ada yang panggil Madden. Let's go go go, lapar. Lama dia tak lalu Batang Kaliris. Tu apa, helmet tu ikat lah. Tak. Eh bukan bukan. Tali hoodie, tali hoodie. Vlog dengan Rizy. Riz motor vlog eh. Bukan Rizy ya. Dari brand ah. Hai. Motor vlogger ke apa? Motor vlogger ni, pengganti Joker ni.
Signatur boleh, signatur. Signatur pada utang. Santainya. Motovlog, anjay motovlog. Rp5.000. Kalau pagi masih lah guys. Iya tu. Kalau pagi apa lagi lo kalau pagi ini tak kampung. Rizy motovlog. Hei, jalan di sana Paris. Rekod kena horn. Kau sama apa tu? Ah ni, berhenti sini. Nah, jangan duduk dekat rumput eh. So kita dah sampai Lik Gamas ni yang Bahat. Ya. Eh, sempatlah abang buka lah. Nah, tu hari nampak sampai ya. Ah, tak laju kepala dia. Pakai. Hari mengamuk lagi ah. Okey. Apa tu? You got surf. Kenyang kan. Kenyang angin tu. Makan angin sial. Daripada pukul 7. Daripada 7 tu. Dia kalau pagi okey je. Jom. Abang, sama ada tengok video saya kan? Kejar. Oh, ni dah lho. Ni dah lho. Ui.
hujan. Sudah hujan. Kita tak boleh buka pintu lah. Baik, kereta tu takut nak keluar tak lepas tu. Haa, lepas ni dah. Haa? Eh, bateri habis lah, gaduh, tak ada suara. Setengah guys baru sampai. Inilah the culprit. The culprit ni lah. Dia ingat dia pandang belakang. Style lah baju dia. Baju dah turbo lah. Tapi lambat. Ridomi. Apa nampak muka. Ridomi. Memang kena kalau isap vape kena sebelah tangan sebab okay. Tahu lah style. Eh Lavi. Happy birthday to you. Muka-muka lepas roadblock happy eh. Seorang sangkut lah. So kita hantar motor pergi detailing. Ni first time buat detailing. First time selama setahun. Memang dia tak detail, dia seorang yang tak detail oriented lah. Macam Mamat ni lah, ni selalu detail ni. Hari-hari detail. Hari-hari detail. Duit gaji dia habis buat detail ke? Sekali detailing 60, gaji 6,000 dia buat sebulan 100 kali. Eh, 10 kali ya? 100. 100 kali? Ha. Sebulan 100 kali. Bagi 30. Sehari tu maybe dia buat 3-4 kali lah detailing. Dia kotor sikit sampai tayar pun ngelap kan? Oh ya tu dia 100 meter kan? Dia kotor pula. Oh tengok detail lah, ada kereta Honda. Kalau kita cakap, ya ada kereta tu. Ada ni detail tu. Aku tak boleh, aku benda-benda kotor-kotor ni aku tak suka. Ada kuman aku nak. Ada kuman. Dia jalan paling bersih. Mamak ke kafe? Kau tengok mana yang okey. Awak selera kafe, detail. Kau pernah kafe? Okey je. Oh awak, come back eh. Kita kat mana sekarang ni? Thailand? Thailand. So Faris. Detail tu dia ni. Memang detail tu. Ya. Oi, combank dia. Tujuh angka tu. Combank. Okay.